Bab ke-71, tidak harus berwudhu dengan Nabiz, iaitu air rendaman buah kurma kering ataupun lain-lain, dan dengan sesuatu yang memabukkan. Al-Hasan dan Abu Al-Aliyah tidak suka menggunakannya. Atta berkata, bertayamum lebih aku suka daripada berwudu menggunakan nabiz dan susu. Imam Bukhari dengan sanadnya meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, setiap minuman yang memabukkan adalah haram. Terlebih dahulu, molek juga kalau kita tengok nota dulu, nota 100 yang 141 tu, bawah tu lah, bawah sekali. Benda-benda yang termasuk atau dimasukkan ke dalam air ada dua macam. Pertama, yang kotor dan najis. Air bersih sama ada sedikit atau banyak akan menjadi kotor dan najis apabila berubah sifat asalnya setelah dimasuki najis. Kedua, yang bersih dan suci. Yang bersih dan suci ini pula terbahagi kepada dua, iaitu yang menjijikkan dan kotor pada uruf, yakni pada pandangan ramai, atau tidak menjijikkan dan memang bersih dan suci pada pandangan semua orang. Berhubung dengan yang menjijikkan dan kotor pada uruf, Imam Bukhari telah menyelesaikannya pada bab yang lalu. Sekarang beliau mahu memperkatakan tentang yang bersih dan suci, di samping tidak menjijikkan. Jika benda-benda seperti ini termasuk ke dalam air dan tidak berlaku perubahan ketara dengan kemasukannya, dengan arti air itu masih dipanggil air, bukan air yang dikaitkan dengan sesuatu yang memasukinya, maka air seperti itu masih boleh digunakan untuk bersuci. Tetapi jika air itu tidak lagi dipanggil semata-mata air, bahkan ia dikaitkan dengan sesuatu yang memasukinya, seperti air kopi, air teh, air ginseng, nabiz, iaitu air rendaman zabib, bali dan sebagainya, terutamanya air rendaman buah kurma kering, ia tidak boleh digunakan untuk bersuci. Inilah mazhab Imam Bukhari, Malik, Syafi'i, Ahmad dan jumhur ulama. Dengan bab ini juga Bukhari secara terang-terangan menolak pendapat golongan yang mengatakan boleh berwudu atau bersuci dengan nabiz. Antara tokoh yang berpendapat demikian ialah Imam Abu Hanifah, Hasan Basri, Al-Auza'i, Ishaq, Ikrimah dan lain-lain. Tak apa, kita tengok situ dulu. Itulah nota ringkas berkenaan dengan tajuk yang dibuat oleh Imam Bukhari ini, iaitu bab la yajuzul wudu bin nabiz walal muskir, dan seterusnya. Tidak harus berwudu dengan nabiz dan sesuatu yang memabukkan, sesuatu cecair yang memabukkan.
Seperti dalam nota saat ni kita sudah tengok dah. Ini semua perbincangan tentang air sebenarnya. Air dan najis. Panjang dah duduk cerita sebelum benda ni daripada awal lagi. Ini risalah yang kedua dah, bab wudu ataupun kitab Thoharah. Yang pertama, daripada yang pertama dulu sampai ke sekarang ni duduk bincang tu lah, wudu dengan najis. Hak mana najis, hak mana tidak najis. Kita sudah baca banyak dah sebelum pada ni. Dan banyak juga Imam Bukhari ini berbeza pendapat dengan orang-orang lain. Umpamanya dalam masalah darah, dia tidak seperti orang lain yang mengatakan darah yang keluar daripada tubuh manusia lah selain daripada dua jalan najis itu tidak najis. Mana luka tangan kau gapo kau darah tu tidak najis. Itu sudah kita bincang dah. Begitu juga berbeza dia dengan setengah pendapat ulama yang lain. Dari segi orang lain kata tidak najis, dia kata najis pula. Misalnya air mani, Imam Syafi'i, Imam Ahmad kata tidak najis, tapi Imam Bukhari kata najis. Itu beza dia. Beza banyaklah. Hak najis kalau masuk di dalam air, mengikut Imam Bukhari, masalah hukum air itu pula tidak menjadi najis lagi, tidak berubah. Dan air itu tidak kira sebanyak mana, sikit kau banyak kau tak kira. Kalau mazhab Syafi'i, Ahmad dia kata 2 qollah, ada hak tu. Kalau 2 qollah ke atas tidak berubah, masuk najis, tidak jadi najis. Tapi kalau kurang daripada 2 qollah jadi najis, walaupun tak berubah pun. Tapi Bukhari meletakkan pada perubahan itu. Banyak kau sikit air tak kira, satu beledi kau, satu kendi kau, ataupun satu tangki kau banyak, tak kira, asalkan berubah. Bila berubah kerana najis, maka air itu jadi najis juga. Itu kedudukan. Hak najis tu kita sudah bincang dah dulu. Lepas tu Imam Bukhari bahas pula ada hak tidak najis. Hak tidak najis bagi kepada dua, yang menjijikkan pada pandangan ramai. Pada pandangan ramai benda ni menjijik, kembal lah kita kata kembal. Tetapi mengikut syarak tidak najis. So ada lagu tu. Ada so lagi memang tidak najis. Memang tidak najis dan orang tak kembal pun benda tu. Dua keadaan. Hak tidak najis dan orang kembal, orang berasa jijik, itu sudah bincang dah sebelum pada ni, iaitu macam hingus, air ludah, peluh, air mata, tu menjijikkan. Mungkinlah ada setengah-setengah orang tidak jijik kerana orang peluh orang tu orang yang rapat dengan dia, dia tak apalah. Tetapi kalau secara umumnya tak sih, dia berasa jijik, begitu. Hak tu sudah bincang dah. Hak lagu tu kalau masuk dalam air tidak menajiskan, sebab dia memang tidak najis, tidak menajiskan. Kecuali kalau berubah jadi serah peluh, itu lain lah. Kalau tidak, kalau nak kira berubah pun, kalau asal air tu lebih banyak, tak apa, tak apalah, sebab benda tu tidak najis. Sebab kita kata air, lepas tu masuk daun, tempat air terjun ke tempat mana-mana lah, kita kata di kampung-kampung tu masuk daun. Jadi air tu serah, kita serah berasa daun.